Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita masih lagi tumpu kepada Felda. Dan hari ini kita beralih kepada hartanah yang baru. Dalam dua sidang media yang lepas, saya telah tunjukkan bagaimana Felda telah terlebih bayar lah, maksudnya ataupun berlaku sesuatu yang ada unsur rasuah, penipuan, penyelewengan, bila mana Felda telah membayar pembelian hotel Grand Plaza Kensington di UK dengan anggaran bayaran yang melebihi harga pasaran sebanyak 90 juta ringgit. Yang itu saya telah tunjukkan dan setakat ini tidak ada sebarang kenyataan balas ataupun penafian ataupun pembuktian bahawa perkara itu tak betul. Yang itu saya tunjukkan pada hari Jumaat yang lepas. Kemudian yang keduanya, saya juga telah tunjukkan bukti-bukti dalam bentuk dokumen kerajaan UK yang sah, iaitu geran-geran hak milik, yang membuktikan bahawa walaupun Felda yang membeli dua hartanah yang mahal, yang pertama ialah Grand Plaza Kensington Hotel yang saya telah sebutkan, dan pada hari Isnin semalam saya juga telah tunjukkan mengenai pembayaran dan pelaburan Felda di Felda House, iaitu asrama swasta yang disewakan kepada pelajar-pelajar di Wembley, kerana jelas bahawa walaupun Felda yang melabur wang rakyat berjumlah 1 bilion ringgit dalam dua hartanah ini, geran-geran hak milik yang difailkan dengan pejabat pendaftar hak milik Her Majesty Land Registry di UK menunjukkan bahawa kedua-dua hartanah ini didaftarkan di atas nama syarikat lain. Dan perkara ketiga yang telah saya buktikan dalam dua sidang media yang lalu ialah hak milik kepada Grand Plaza Kensington Hotel yang dibayar oleh Felda pada harga sekitar 330 juta dan juga hak milik ke atas Felda House yang dibayar sekitar 600 juta lebih, saya ingat. Kedua-dua hartanah ini hak miliknya didaftarkan di atas nama syarikat-syarikat yang ditubuhkan di British Virgin Islands ataupun BVI. Sementara nama kedua-dua syarikat yang mempunyai masing-masing hak milik ke atas setiap hartanah itu adalah sama dengan nama yang diisytiharkan oleh Felda di dalam kenyataan kewangannya bagi tahun 2015. Namanya sama, tetapi syarikat-syarikat ini adalah entiti yang berlainan, kerana yang diisytiharkan oleh Felda di dalam penyata kewangan yang diaudit ialah syarikat-syarikat yang ditubuhkan di United Kingdom, sementara hak miliknya di atas grant dipunyai pula oleh syarikat-syarikat yang ditubuhkan di British Virgin Islands. Dan kita tahu bahawa mana-mana syarikat ataupun entiti yang ditubuhkan di pusat pesisir luar pantai ataupun offshore financial centers seperti BVI, Cayman, Seychelles, Bermuda dan lain-lain ini, mereka mempunyai undang-undang yang merahsiakan dari segi siapa pemegang sahamnya, dari segi siapa pengarahnya dan lain-lain. Maka sampai kiamat, kalau kecuali ada sesuatu yang tindakan diambil yang membolehkan kita mendapat kepastian siapa sebenarnya yang memiliki syarikat-syarikat yang ditubuhkan di BVI ini. Baik. Siti Khadijah datanglah, 20 sen 20 sen. Saya yang kesian dekat yang Minah yang dia ambil gambar, sebab saya rasa itu bukan Siti Khadijah dia pakai ambil gambar orang.
Pada ketika kenyataan media ini ditulis lebih kurang 2 jam yang lalu, setakat ini saya boleh sahkan bahawa tidak ada apa-apa kenyataan pun daripada Tan Sri Syahri Samad sebagai pengerusi Felda ataupun menteri-menteri yang bertanggungjawab seperti Datuk Seri Najib sendiri, menteri yang bertanggungjawab kepada Felda, ataupun Datuk Razali Ibrahim, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab mengenai Felda. Tidak ada satu pun badan yang tampil memberikan fakta-fakta yang mematahkan dokumen-dokumen yang telah saya buktikan tadi. Kalau ada pun hanyalah kenyataan daripada Tan Sri Syahri Samad yang mengatakan saya tertidur. Itu tak dipakai lah. Masuk mahkamah kata saya tertidur itu kena buang dengan hakim lah. Sebab itu hari ini saya akan sambung. Dan pada hari ini saya akan tunjukkan pula bagaimana ada satu lagi hartanah mahal yang dibeli oleh Felda di United Kingdom di London, yang mana sekali lagi Felda telah terlebih bayar, kali ini sebanyak 180 juta ringgit, lebih kurang sekitar 30 juta pounds, apabila anak syarikat milik penuh Felda iaitu FIC UK Properties Sendirian Berhad telah membeli 194 unit service apartments di Bayswater London yang dikenali sebagai Grand Plaza Service Apartments. Dan ini adalah satu pendedahan yang saya kira cukup penting, kerana sementara fokus dan juga berita mengenai siasatan SPRM ke atas pembelian Grand Plaza Kensington Hotel itu telah pun diketahui oleh rakyat, tetapi pembelian Grand Plaza Service Apartments ini pada harga yang merugikan peneroka Felda dan rakyat Malaysia keseluruhannya sebenarnya masih lagi belum disentuh, tidak pernah diketahui, dan oleh sebab itu tidak pernah disiasat berdasarkan maklumat-maklumat yang kita tahu setakat ini. Uwais Al-Sufian, sotong masak kicap. Saya rasa ni 4-5 orang yang macai maya yang paling rendah sekali lah ni. Maksudnya yang macai maya, ketua-ketua bilik dajah dia, Lim Sian Si ke apa, semua dah give up lah. Lepas saya letak, saya ingat lepas saya letak satu gambar minggu lepas, siapa yang lagi sotong, siapa sotong sekarang, kerana saya kesian kepada macai maya yang dekat bawah ni duk KM pace untuk dapat 20 sen sotong. Tetapi sebenarnya apabila kita ajak untuk berdeban, yang paling sotong ialah ketua-ketua bilik darjah dan juga taiko-taiko dia yang duduk kat atas yang duk bayar 20 sen inilah. Kerana sehingga sekarang tidak ada daripada kalangan pimpinan Barisan Nasional yang berani berdepan untuk berbincang dalam apa-apa isu pun. Baik, saya akan teruskan. Saya katakan mengenai hartanah Grand Plaza Service Apartments ini, kerana setakat 21 Julai 2017 satu akhbar perniagaan di negara ini, mungkin ramai yang tak tahu tetapi dia telah ada lama, yang bernama Malaysian Reserve, pada 21 Julai 2017 malah telah melaporkan bagaimana Tan Sri Syahris Samad sendiri telah mengesahkan bahawa Grand Plaza Service Apartments ini tidak disiasat oleh SPRM. Sebab itu katanya siasatan SPRM itu tidak akan membantutkan ataupun mengganggu rancangan Felda untuk menjual hartanah itu, kerana ia tidak disiasat. Kalau kita boleh tunjukkan print screen untuk saya tunjukkan ini daripada Malaysian Reserve. Itu Tan Sri Syahri Samad, saya kesian kat dia, lepas ini rambut lebih daripada putih kot, jadi dia akan jadi hitam balik rambut kerana pening kepala fikir pasal Felda. Yang ini ialah laporan daripada Malaysian Reserve
yang ditunjukkan, Feldas UK Property Disposal to continue, dan kalau dengan cepat saya boleh tunjukkan. Dia kata, he said the hotel that the agency plans to sell was not related to the probe by the anti-graft agency. The hotel property under investigation is owned by Felda Investment Corporation, Senam Berhad, FIC. And the one we are selling is directly owned by Felda. Even if there are ongoing investigations, that does not mean we cannot dispose of the properties. That process will continue. Ya? Maksudnya, sehingga 21 Julai yang lalu, dalam keadaan SPRM tengah dengan gairah menahan dan menyiasat mengenai pembelian hartanah Felda di London, Tan Sri Syahrir Samad dengan terbuka mengesahkan dan memaklumkan bahawa Grand Plaza Service Apartments ini, iaitu hartanah yang dibeli oleh anak syarikat milik penuh Felda, iaitu FIC UK Properties Sdn Bhd, sebenarnya tidak disiasat. Maka sebab itu, menurut Tan Sri Syahrir, itu tidak menghalang rancangan Felda untuk menjual hartanah ini. Baik, kalau boleh kembali kepada skrin ya. Jadi sebab itu, saya nak mulakan dan ingatkan ya, bahawa kalau ikut rekod dan mengikut kenyataan Tan Sri Syahrir Samad sendiri, setakat ini tidak ada siasatan ke atas Grand Plaza Service Apartments ini. Maka sebab itu, bagi saya apa yang saya nak tunjukkan pada hari ini ialah sesuatu yang penting, kerana ini kali pertama kita tunjukkan bahawa tidak, setakat ini tidak ada satu pun pelaburan hartanah Felda di UK, di London, yang tidak kena kelepek. Baik. Sebenarnya mudah saja untuk kita nak tahu berapa harga yang dibayar oleh Felda. Jadi dalam kes ini, kita sudah tahu bahawa Felda melalui anak syarikat milik penuhnya yang ditubuhkan di Malaysia, iaitu FIC UK Properties Sdn Bhd, telah membeli hartanah ini dalam tahun 2013, dan saya telah tunjukkan bagaimana ia dilaporkan secara besar-besaran sebelum ini. Jadi untuk kita menentukan sama ada Felda kena kelepet ataupun tidak, kena tipu ataupun tidak, maka kita hanya perlu tahu apa harga yang dibayar oleh Felda. Dan itu sebenarnya boleh dibuat dengan mudah oleh sesiapa. Dan kalau ada sahabat-sahabat SPRM yang menonton, saya bukanlah nak menyindir ataupun ingin merendahkan kerja yang dibuat oleh SPRM. Tetapi sahabat-sahabat di SPRM juga perlu tahu dan sedar bahawa dalam dunia sekarang, dalam keadaan contohnya dengan hanya bayaran sebanyak £3 ataupun RM18, sesiapa sahaja di dunia ini boleh sahaja mendapatkan grant hak milik Grand Plaza Service Apartments ini daripada UK. Dan daripada itu, maka kita boleh tahu siapa yang jual dan siapa yang beli. Sudah tentu dalam keadaan rakyat begitu sedar bahawa segala semakan ini boleh dibuat dengan mudah. Kalau SPRM dilihat tidak berkemampuan untuk menyiasat kes-kes yang terus terang, benderang, orang kata apa ni, sudah terang lagi bersuluh, yang ada berlaku unsur penipuan, kalau SPRM tidak berjaya, maka sudah tentukanlah image SPRM itu akan nampak rendah di mata rakyat. Sebab itu saya nak tunjukkan kepada rakyat dan sahabat-sahabat di SPRM, saya bayar £3, maka saya dapat geran hak milik hartanah ini. Kalau boleh ditunjukkan, ini geran hartanah bernombor NGL 486761. Cuba tengok alamatnya, The Grand Plaza Hotel. Itu pun salah sebenarnya dia daftarkan tu. Sebenarnya dia bukan The Grand Plaza Hotel, dia sebenarnya The Grand Plaza Service Apartments. Tapi sebelum itu dia nama Grand Plaza Hotel, saya ingat. Tetapi oleh kerana bila telah diambil alih itu, dan Felda pula telah pergi beli satu lagi hotel, iaitu Park City Hotel di
Kensington, maka yang ini tiba-tiba ditukar nama mungkin menjadi The Grand Plaza Hotel. Tetapi alamatnya betul, iaitu 42 Princess Square, Bayswater, London, dan ia adalah milik yang didaftarkan kepada FIC UK Property Sdn Bhd, dan dia akan tulis ditubuhkan di mana, di Malaysia, dan alamatnya sah, dan harga yang dibayar ialah sebanyak 95.65 juta pound. Seterusnya, di bahagian kedua B, kalau kita boleh tengok bahagian kedua, dalam geran itu juga ada bahagian B yang menunjukkan maklumat pemilik, dan dia akan bagi keterangan yang lebih panjang. Contohnya, title absolute ini, maka pemiliknya ini didaftarkan secara sah di atas geran ini pada 21 Oktober 2013, didaftarkan di atas nama FIC UK Property Sdn Bhd, dan harga yang didaftarkan pada 21 Oktober 2013 ini dan diisytiharkan dibayar pada 4 September 2013 adalah sebanyak 95.65 juta pound, dan pada 21 Oktober 2013 pula telah dinyatakan di dalam geran hak milik ini bahawa satu perpindahan hak milik ini telah berlaku pada 4 September 2013 dari satu syarikat yang bernama Lamway Properties Limited dan dipindahkan kepada syarikat milik Felda ini, iaitu FIC UK Properties Sdn Bhd. Baik. Jadi dia sebenarnya agak mudah. Dia hanya bermula dengan satu carian yang berharga 3 pounds 18 ringgit, itu saja. Maka kita daripada itu, dengan begitu mudah kita boleh menyiasat dan menyemak perkara-perkara lain. Contohnya siapa yang terlibat, berapa harga, dan sama ada harga itu berpatutan ataupun tidak. Salam sejahtera Jenny. Cik Azlan, saya tak tahulah sama ada, saya tak boleh kata mengenai SPRM. Pengalaman saya dengan beberapa kumpulan ataupun pegawai yang saya berurusan dengan SPRM, mereka orang yang cukup profesional dan baik, dan sebenarnya saya lebih cenderung merasakan bahawa mereka juga ada segala maklumat ini, sama ada mereka telah pun menghantar semua maklumat ini kepada peguam negara yang mungkin belum buat apa-apa. Tetapi kalau ikut laporan, Ketua Pesuruhjaya SPRM kata nak hantar bulan ini tetapi belum hantar. Ataupun kemungkinan kedua mungkin bahawa walaupun kertas siasatan telah dibuat sebaik mungkin oleh pegawai-pegawai SPRM, tetapi dalam keadaan kita tahu selepas campur tangan Datuk Seri Najib dalam kes 1MDB 2 tahun yang lalu, kita tak boleh salahkan pegawai-pegawai SPRM kalau mereka ada halangan-halangan tertentu untuk meneruskan siasatan kes-kes yang sensitif seperti ini. Jadi sebab itu tak apa, oleh kerana mudah untuk kita menyiasat, maka kita boleh sama-sama menyiasat untuk membantu pegawai SPRM. Cuma selalunya mesej saya tadi kepada Ketua Pesuruhjaya SPRM dan juga Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM, kerana jangan bazirkan masa dan juga tenaga kerja penat pegawai-pegawai SPRM. Kalau mereka telah buat kerja, maka tanggungjawab Ketua Pesuruhjaya dan Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM untuk berlaku bebas dan berkeras supaya tindakan diambil. You are answerable to the public and not to the Prime Minister, whom, in spite the fact that he puts you there, but you are duty bound because in the life thereafter, you don't answer to Najib, you answer to God. Baik, ya? Baik, kita kembali kepada isu ini. Jadi sekarang kita tahu bahawa telah pun disahkan melalui geran hak milik bahawa Felda membayar sebanyak 95.65 juta pound dalam tahun 2013, dan itu dianggarkan berjumlah sekitar 538 juta ringgit. Dan harga 538 juta ringgit itu telah dilaporkan secara meluas oleh Felda dan juga media-media tempatan.
Dan sekarang ini berdasarkan maklumat daripada hak milik yang kita telah dapati tadi, maka kita tahu bahawa pihak yang menjual masa kepada Zain, minta maaf, dia tak boleh nak straight to the point, because I've explained this. There's a science behind live FB. There's a lot of data that we are collecting. There are a lot of people that we need to interact. The whole purpose of this is to get people to interact. If anyone has any constraint kerana tak cukup data, maka sila baca dekat blog. Jadi mungkin ada yang rasa dia tak ada masa untuk mendengar saya membibil, then you can go and read at the blog, because there is more than just an information. We do analytics here. Then therefore we need as much data that from the people who interact. Saya telah terangkan sebelum ini, maka saya harap orang seperti Zain faham. It's not because saya saja-saja nak membibil. In the same way, bukan sahaja saya saja-saja melayan macam maya. There's a purpose of why we interact with them. Baik. Maka apabila kita telah tahu syarikat yang menjual hartanah ini kepada Felda, oleh kerana undang-undang di United Kingdom menetapkan bahawa maklumat-maklumat kewangan, pemilikan syarikat dan sebagainya adalah maklumat awam yang boleh diperolehi secara percuma oleh mana-mana pihak di seluruh dunia, maka sebab itulah dengan mudah kita boleh mendapatkan penyata kewangan yang diaudit bagi syarikat Lamway Properties Limited yang menjual hartanah ini kepada Felda, dan daripada situ kita boleh dapat tahu dan tentukan terus sama ada Felda terlebih bayar dan berapa yang terlebih bayar dan sebagainya. Maka saya sertakan di sini dan di blog dan juga di Facebook saya nanti, saya sertakan salinan PDF penyata kewangan yang terakhir oleh syarikat Lamway Properties Limited ini, kerana selepas dia menjual Grand Plaza Service Apartments kepada Felda, maka dia tutuplah syarikat ni kerana dia tak gunalah. Syarikat ini wujud untuk dia punyai dan juga sebagai syarikat yang memiliki Grand Plaza Service Apartments. Jadi bila dia dah jual kepada Felda, maka pada 28 Februari 2014 dia telah pentutup syarikat ini, dan daripada itu kita boleh dapatkan penyata kewangan di audit yang terakhir bagi syarikat ini. Baik. Saya nak tumpukan kepada muka-muka surat 2, 5 dan 13 kerana di sini kita akan dapat maklumat yang paling penting. Kalau kita tengok yang pertama iaitu muka surat 2. Muka surat 2, Lamway Properties Limited Group Strategic Report for the year ended 28 February. Saya telah tunjukkan bahagian yang penting di situ, review of business. The group sold its investment property and trade during the year, and therefore the trading results shown in the profit and loss account are to the date of sale. The group has now ceased trading. Maksudnya, saya terjemahkan dalam bahasa Melayu, kumpulan ini iaitu Lamway Properties Limited telah menjual hartanahnya dan juga perniagaan yang bersabit dengan hartanah itu dalam tahun kewangan ini, dan maka keputusan perniagaannya ditunjukkan sehingga hari hartanah itu dijual, dan selepas itu kumpulan ini tidak lagi menjalankan perniagaan. Jadi maka kita tahu bahawa daripada Group Strategic Report ini kita boleh sahkan bahawa maklumat di Grant Hak Milik itu adalah benar, iaitu yang menjual hartanah ini adalah Lamway Properties, dan tarikh dan serta tahun kewangannya adalah padan dengan apa yang difailkan. Muka surat kedua yang seterusnya yang lebih penting ialah penyata kewangan atau untung rugi yang disatukan ataupun consolidated profit and loss account for the year ended 28 February 2014. Dan saya sekali lagi telah highlightkan bahagian yang paling penting, iaitu profit
on sale of tangible assets, dan daripada itu dia telah menunjukkan dokumen tak jelas tak apa, kerana kita akan letakkan di Facebook dan juga di Twitter dan juga di blog, dan kadang-kadang memang akan ada sedikit lag untuk Aiman besarkan sedikit, so mungkin bila tengok dah zoom in itu. Untung di atas penjualan hartanah ini ialah sebanyak £30,388,392 ya. Jadi daripada penyata untung rugi yang disatukan ini telah menunjukkan bahawa dan mengesahkan untung di atas penjualan hartanah Grand Plaza Service Apartments ini adalah sebanyak £30 juta ataupun lebih kurang RM180 juta. Dan di muka surat seterusnya ialah nota nombor 10, dan nota ini memberi perincian apa yang dimasukkan di dalam aset tetapnya. Dan kalau kita tengok syarikat ini ada beberapa jenis aset tetapnya, kategori, tetapi yang paling penting ialah yang saya telah tunjukkan di situ, iaitu freehold property. Maksudnya ini ialah hartanah pelaburan pajakan tetap, bukan leasehold, pajakan tetap. Dan pada dalam akaun ini ditunjukkan nilai yang dipegang di dalam penyata kewangan ini, Grand Plaza Service Apartments ialah sekitar £54 juta. Kemudian ada lagi yang lain-lain, iaitu short leasehold, plan and machinery, ini semua macam-macam lah, contohnya elektrik ke, dia buat CCTV ke untuk bangunan itu. Seterusnya, next page, dan bahagian kedua pun sama juga, dia akan tunjukkan ada yang lain, fixtures and fittings. Fixtures and fittings ni contohnya mungkin cat, mungkin pintu, mungkin sedikit renovation, dan juga computer equipment mungkin di pejabat dan lain-lain. Tapi yang paling penting, kolom kanan yang paling akhir yang saya highlightkan, iaitu itu ialah jumlah aset tetap keseluruhan dalam syarikat ini yang telah dijual kepada Felda. Jadi sebab itu saya telah tunjukkan, memandangkan Felda melalui FIC UK Property Sdn Bhd telah membeli keseluruhan perniagaan Lamway. Perniagaan itu bermaksud dia beli Grand Plaza Service Apartments tu, bangunan dia beli, dia juga beli pintu, lampu, CCTV, komputer, dia juga beli perniagaan menyewakan. Dia beli lock, stock and barrel, dia bukan sahaja beli hartanah itu. Maka sebab itu harga yang dibayar oleh Felda adalah termasuk juga jenis-jenis aset yang lain, seperti saya telah tunjukkan fixtures and fittings, komputer dan lain-lain. Maka ini dari segi kewangan dia, nilaian dia. Ada dua jenis kategori aset ni. Ada satu iaitu hartanah untuk pelaburan ataupun investment property. Yang itu yang ditunjukkan tadi, freehold property. Yang itu di dalam penyata kewangan mengikut peraturan perakaunan yang saya akan tunjukkan selepas ini, itu tidak melibatkan susut nilai. Dia tak ada depreciated. Tetapi aset-aset lain, computer equipment, fixtures and fittings, short leasehold, plan machinery, ini semua ada susut nilai. Jadi sebenarnya apabila Felda membeli aset-aset tersebut, sepatutnya dia tidak dibayar pada harga yang ada dalam buku akaun, dia dibayar pada harga selepas mengambil kira dia dah 7 tahun, 8 tahun. Dia macam kita beli kereta lah, makin lama makin murah. Sebab itu nilaian yang saya letak sebenarnya maksimum nilaian sepatutnya berdasarkan penyata kewangan ini, nilaian yang sepatutnya dibayar oleh Felda kepada harta-harta dan hartanah yang dibeli daripada Lamway Properties ini sepatutnya sekitar £56.8 juta. Kerana £56.8 juta itu telah pun termasuk dengan
jenis-jenis aset-aset lain yang sepatutnya lebih murah daripada yang kita masukkan 56 juta itu, kerana 56 juta itu adalah pada harga kos masa baru beli komputer. Harga tu banyak tu sekarang ni, komputer tu sepatutnya tak ada harga lah, tapi tak apalah, for the purpose of making sure that we are being fair to Felda, I can say that according to Lamway's last financial statements, if we were to put a valuation of 56.8 million pounds for the properties as well as other asset classes, that is already an overstatement, considering that the 56.8 million pounds include undepreciated cost of other assets. Baik. Saya sebut tadi tentang peraturan perakaunan, kerana akan adalah Macai Maya ataupun Lim Sian Si yang sebenarnya bukan accountant pun. Saya tak tahu, dia ada syarikat IT je sebelum ni, tapi dia perasan, dia tahu pasal kewangan ini. Lim Sian Si sekarang tengah tulis apa nama ni, skrip untuk Macai Maya untuk jawab di sini, kerana Macai Maya semua dah diam, tak tahu nak jawab apa. Dia pun tak tahu depreciation tu apa, fixtures and fittings apa. Jadi maka dia tengah tunggu skrip. Akan ada ketua-ketua darjah Macai Maya ni yang akan sebut bahawa, oh sebenarnya 52 juta pounds yang dimasukkan di dalam penyata kewangan sebagai nilai hartanah itu, itu sebenarnya nilaian yang belum dinilai semula, dia kata. Kerana itu nilai yang masa dulu, masa dia beli, masa dia mula-mula buat. Macam rumah kita, awal kita beli murah, lama-lama harga naik, maka harga naik, harga tinggilah. Jadi dia kata, saya cuba menipu rakyat. Saya dah tahu Lim Sian Si akan cuba tengah tulis tu. Lim Sian Si kena tulis balik lepas ni. Dia akan kata, yang ini dia tak reti account. Dia kata, ini sebenarnya harga kos ni masa dia beli dulu, sekarang harga dah naik. Sebab itu saya kena tunjukkan peraturan perakaunan. Hartanah Grand Plaza Service Apartments yang dibeli oleh Felda ini adalah termasuk di dalam kategori hartanah untuk pelaburan, ataupun dalam bahasa Inggeris investment property. Dan oleh kerana ia hartanah untuk pelaburan, maka dari segi bagaimana ia diambil kira di dalam penyata kewangan, ia tertakluk kepada satu peraturan ataupun yang dipanggil, kalau kita boleh tunjuk print screen seterusnya, dia tertakluk kepada SSAP 19. Ini ialah daripada Financial Reporting Council, iaitu badan bebas yang menentukan dan menetapkan peraturan dan undang-undang dan piawai perakaunan dan kewangan di UK. Dan daripada itu, untuk hartanah yang dibeli untuk pelaburan, peraturan yang perlu digunapakai ialah SSAP 19. SSAP itu ialah Statements on Standard Accounting Practice 19. Maka saya tunjukkan dengan jelas di situ, SSAP 19 therefore requires investment properties to be included in the balance sheet at their open market value but without charging depreciation. Maksudnya jelas bahawa, dan bagi mereka yang biasa dengan kewangan, ini yang disebut sebagai mark to market. Maksudnya harta dan juga aset kita, saham kita, kita perlu pastikan bahawa nilai yang kita masukkan di dalam penyata kewangan itu mestilah nilai yang terkini. Dia bukan nilai pada yang dulu, dia bukan nilai yang tipu-tipu. Dia mesti nilai yang terkini. Kalau contohnya nilai dia naik, maka dia perlu tunjukkan nilai itu telah naik. Kalau nilai dia jatuh, maka kita kena turunkan. Jadi sebab itu, untuk menjawab ketua-ketua bilik darjah yang tengah pening kepala macam ini semua, tak? Saya nak tegaskan sekali lagi bahawa bagi penyata kewangan yang disediakan sebelum tahun 2015, dan penyata kewangan ini disediakan bagi tahun kewangan 2014, 2015 ada peraturan baru, jadi dia bertukar sedikit, tapi masih lagi prinsipnya sama,
iaitu mesti ditunjukkan pada harga pasaran, pada nilaian yang terkini, bagi mana-mana transaksi atau penyata kewangan yang sebelum 2015, mana-mana hartanah untuk pelaburan, dan dalam kes ini hartanah yang dibeli oleh Felda itu iaitu Grand Plaza Service Apartments, peraturan perakaunan dalam kes ini di UK berdasarkan SSAP 19 menetapkan bahawa hartanah seperti itu mestilah nilainya di dalam penyata kewangan adalah nilai harga pasaran. Jadi apabila akaun menunjukkan 52 juta pound sebagai nilainya, itulah sebenarnya harga pasaran. Jika setiap tahun apabila auditor masuk, auditor akan tengok berapa nilai di dalam penyata kewangan dan auditor akan dapatkan nilaian bebas bagi harga pasaran, dan auditor akan kata, ah, sebenarnya dia dah naik. Maka auditor akan tegur dan akan minta supaya nilai yang direkodkan di dalam rekod kewangan syarikat itu dinaikkan, dan pertambahan nilai itu akan dimasukkan ke dalam result. Dia bukan result untung rugi, dia panggil revaluation result, tetapi itu akan tetap menunjukkan syarikat itu ada untung dan juga asetnya makin besar. Dan begitulah sebaliknya. Maka sekali lagi saya tegaskan bahawa pada nilai 56 juta pound seperti yang telah ditunjukkan di dalam nota 10 tadi, kalau kita mengambil kira harga kos aset-aset lain yang telah dibeli lama dan sebenarnya harga nilainya selepas susut nilai adalah rendah, kalau kita ambil semua aset itu pada harga kos iaitu 4 juta pounds kosnya, dicampur kepada harga semasa open market value untuk Grand Plaza Service Apartments, maka pada harga 56 juta pounds pun, kalau itu yang dibayar oleh Felda, itu pun sebenarnya sudah pun harga yang agak tinggi. Malangnya, saudara-saudari tahu bahawa kalau itu yang dibuat oleh Felda, maka saya tak adalah di sini bersiaran. Malangnya, saya tidak pasti sama ada apabila pengurusan Felda membeli Grand Plaza Service Apartment itu pada harga 96 juta pounds dan bukannya 56 juta pounds seperti yang ditunjukkan di dalam penyata kewangan, iaitu harga yang padan dengan nilai semasa, saya tak pasti tindakan bayar lebih mahal itu adalah disebabkan kebodohan pengurusan Felda ataupun ketidakcekapan ataupun dia kena tipu ataupun kemungkinan besar mungkin yang lebih realistik ialah sudah tentu ada unsur-unsur penipuan, penyelewengan, rasuah, kleptokrasi dan lain-lain yang terlibat sehinggakan Felda membayar lebih kurang 70% lebih mahal harga yang dibeli daripada nilai pasaran dalam tahun 2013. Sekarang kita ke peringkat yang lebih seronok lagi. Sekarang kita dah tahu. Jadi sebab itu saya nak kembali kepada kenapa Tan Sri Syahrir Samad sekarang ini terperangkap di dalam pendedahan-pendedahan skandal ini. Dia bermula apabila dia dengan yakinnya mengatakan bahawa Felda akan menjual hartanah-hartanah ini seolah-olah seperti Felda menjual Ferrari. Kerana Ferrari ini kalau kita tak nak pakai kita jual lah, tapi itu bukan bukti, bukan sebab tak ada duit, kita hanya saja nak jual. Dan dia bermula daripada situ kerana saya beritahu itu tak betul. Saya kata kalau Felda jual pun Felda akan rugi, Felda takkan dapat untung dan tak dapat balik wang itu. Saya beritahu. Jadi dia lepas itu macam-macam dia beritahu dan dia tidak berterus terang. Jadi ia bermula daripada saya kata, kalau contohnya Tan Sri Syahrir Samad kata, saya minta maaflah dengan rakyat. Ini sebelum saya ni
Tan Sri Izzah Samad, walaupun kami tidak ada kaitan darah daging, entah macam mana masa zaman dia dulu, saya tak faham kenapa dia beli ni mahal sangat. Jadi saya kena sebutlah minta maaf bahawa bila kita jual ini untuk dapatkan balik wang itu, kita akan rugi. Kalau dia kata macam tu, sadarlah saya kacau. Saya takkan jawab pun. Tapi bila dia cuba menyembunyikan keadaan sebenar, dan secara berterusan utusan berita harian macam Maya, menteri mengatakan bahawa Felda ada aset, Felda tak rugi, Felda kukuh, Felda akan untung, yang itu salah lah, itu tipu. Oleh kerana tipu, maka saya kena jawab lah. Dan hari ini saya nak tunjukkan, bukan saja yang saya sebut sebelum ini itu betul, saya juga telah buktikan hari ini bagaimana pendedahan bahawa Felda telah membeli hartanah itu pada harga 70% lebih mahal daripada harga pasaran. Itulah faktor yang paling penting yang menyebabkan apabila Felda menjual kembali hartanah ini, Felda akan kerugian. Jadi saya nak kongsi satu laporan terkini mengenai keadaan pasaran hartanah di London. Yang ini adalah daripada Bloomberg, walaupun ia disiarkan oleh The Star. Ini laporan Bloomberg minggu lepas, 12 Oktober, yang secara jelas menyatakan London weakest amid slowing UK housing market. Ya, dia punya headline mengatakan bahawa dalam suasana pasaran hartanah di UK semakin muram, London adalah tempat ataupun kawasan yang paling terkesan dan paling lemah dari segi harga hartanahnya. Kalau saya boleh tunjukkan dengan lebih mendalam, ini berita daripada Bloomberg, bukan daripada saya. Cuba tengok daripada saya baca dengan cepat ya. New buyer inquiries and agreed sales volume slipped to the lowest level since the direct aftermath of the Brexit vote. Dari segi pertanyaan dan juga jualan hartanah-hartanah di London adalah yang paling rendah sejak Brexit berlaku. Buyers are definitely spook in London, according to Michael Fitz at Agent Strutt and Parker, while data from researcher Londres suggests there are few signs that the pound's decline since the European Union referendum last year is attracting foreign buyers. Maksudnya, pembeli-pembeli memang takut dan terkejut dan spook ni maksudnya macam tengok hantu lah, terkejut dengan London. Dan berdasarkan maklumat yang diberikan oleh ejen hartanah Strutt and Parker dan data-data daripada jururunding Londres menunjukkan bahawa setakat ini, walaupun nilai pound itu makin kurang, maksudnya hartanah itu sepatutnya menjadi lebih murah berbanding dengan sebelum ini, itu masih lagi belum berjaya untuk menarik minat pembeli-pembeli untuk membeli hartanah di London. Dan itulah yang menyebabkan harga tanah, harga pasaran hartanah di London masih lagi kekal rendah. Homes in London and South East England, which have seen the strongest price gains in recent years, are now widely seen as overvalued according to RICS. Maksudnya, hartanah-hartanah di London dan juga Tenggara England yang sebelum ini pernah menyaksikan kenaikan harga yang paling tinggi beberapa tahun kebelakangan lalu, sekarang ini secara umumnya disetujui bahawa harga-harga itu adalah melampaui tingginya dan dia melampaui nilai sebenarnya. Baik. So, balik ya. Jadi, sudah tentu apabila saya sebut bahawa Felda akan kerugian apabila dia jual hartanah ini, itu saya bukan sembang kosong macam Maya ataupun geng-geng ketua bilik darjah mereka. Itu sebenarnya berdasarkan data. Data daripada Bloomberg dah sebut begitu. Tambah pula dalam kes Grand Plaza Service Apartment ini, yang paling teruk ialah kerana
harga 96 juta pounds yang dibeli oleh Felda pada tahun 2013 itu pada harga yang dah terlampau mahal pun. Dia dah beli pada harga yang 70% pada harga pasaran. Tiba-tiba sekarang ini pada keadaan pasaran hartanah di London memang jatuh merudum, dia nak dapat balik 70 juta pounds mungkin susah, 80 juta pounds. Jadi dia, you dah bayar lebih, you nak dapat balik maka susahlah. Contohnya kita salah beli rumah, beli pada kadar masa orang kata tanah nak naik harga, kita pun pergi belilah. Orang kata beli tanah dekat Janda Baik tahun 80-an dulu, sebab orang kata nanti nak buat lapangan terbang dekat Janda Baik. Semua orang pergi cari Janda Baik lah, semua beli tanah. Tiba-tiba lapangan terbang buat dekat Sepang, habis. Bila harga tu jatuh, maka sudah tentu kalau ada orang nak jual balik tanah di Janda Baik pada ketika itu, dia akan rugi kerana dia dah beli pada harga yang mahal, yang lebih mahal daripada harga yang sepatutnya. Dan bila harga yang sepatutnya itu pula jatuh merudum, sudah tentu itu akan menyebabkan harga yang ditawarkan oleh pembeli-pembeli yang berminat selepas ini adalah lebih rendah. Paling teruk, saudara-saudari yang menonton, sabar, ada 3-4 minit lagi. Kerana kalau yang itu saudara-saudari rasa terkejut, saya ada satu kejutan yang lebih besar. Itu yang lebih seronok di akhirnya. Jadi mengenai cadangan Felda untuk menjual kembali hartanah ini, selain daripada ia telah dibeli pada harga yang 70% lebih mahal, kemudian pasaran hartanah di London pula telah jatuh merudum, dan seolah-olah sudah jatuh di tipe tangga lebih teruk lagi, saya juga minggu lalu telah menunjukkan bagaimana sejak Felda mengambil alih pentadbiran Grand Plaza Service Apartments ini, maka kita pun tak tahu macam mana operasi itu secara berterusan rugi. Jadi dia satu bisnes yang rugi. Jadi kalau saya orang yang nak beli hartanah itu, katakanlah saya ni Pak Arab lah, datang nak beli Grand Plaza Service Apartment, saya tengok alah, harga pun dah mahal, harga sekarang sepatutnya lebih rendah. Kemudian saya tengok, alah, kamu buat bisnes ni pun ni bisnes tak baik, ni rugi ni, buat apa aku nak beli? Aku hanya akan beli kalau kamu bagi diskaun lagi. Maka sebab itu apabila berlaku macam-macam pembayaran yang kita tak faham mahal sangat ini, maka operasi di bawah pengurusan Felda sejak tahun 2014 yang menyaksikan Grand Plaza Service Apartments ini berterusan rugi tiap-tiap tahun, itu akan menambahkan lagi tekanan kepada harga yang bakal diperolehi oleh Felda. Maka sebab itu sudah tentu harga yang akan ditawarkan oleh mana-mana pembeli yang berminat adalah harga yang jauh lebih rendah daripada apa yang dikehendaki oleh Felda. Jadi sebab itu sehari-hari saya dah nak sampai ke bahagian yang jeng-jeng-jeng, yang best ni kan. Dan ini untuk SPRM yang bahagian. Sebab itu saya tak faham dengan segala bukti-bukti yang datang daripada dokumen. Ini tak perlu untuk kita punya interview orang, untuk cari, untuk pergi ke London. Hanya perlu Google saja, kita dah dapat semua ini. Saya yang Tan Sri Syahri Samad secara berterusan bercerita bahawa hebatnya Felda, lepas dia masuk ni Felda dah jadi lebih baik dan Felda telah insaf, maka selepas Felda telah insaf maka bank-bank percaya reputasi. Yang Tan Sri Syahri Samad tu saya faham, itu kerja dia, tak apalah. Saya pelik yang SPRM ni. SPRM saya pelik kerana yang saya tunjukkan bahawa sebenarnya hanya kita perlu Google je. Dan dengan Google itu, kita sebenarnya dah dapat segala bukti yang mencukupi untuk kita tahu di dalam hati kita, with the conscience that we have and fully aware of the responsibility and duty when we take oath as a public official, that this is in all likelihood is a fraud. Maka saya tak faham kenapa SPRM tidak pun menyiasat mengenai pembelian servis apartmen ini. Kerana kalau seperti yang dikatakan oleh Tan Sri Syahri Samad tadi,
Dia kata Grand Plaza Service Apartments tak disiasat. Yang disiasat hanyalah hotel. Sedangkan dengan Google saja kita boleh, dah boleh tahu semua ni. Dan saya boleh beritahu kepada sahabat-sahabat, saya hanya ambil masa 2 jam untuk saya semak semua ni. Saya tahulah bila saya siasat minggu lepas, tapi saya tak secara terperinci. Saya selalunya akan siasat dan semak sekali lagi sebelum saya buat kenyataan. Jadi saya ambil hanya 2 jam. 2 jam untuk kita dapat semua bukti ni. Jadi saya pelik bila saya tak, kita tak ada sebarang siasatan oleh SPRM sehingga Tan Sri Syahrir Samad dengan bangga kata, oh yang itu tu hotel yang satu lagi, yang ini tidak disiasat, sebab itu yang ini kami nak jual. Kalau ada siasatan, mungkin Tan Sri Syahrir Samad tak sebut begitulah. Saya kesian juga kat dia. Mungkin tak ada orang beritahu bahawa Tan Sri yang ini pun ada masalah juga ni kan. Jadi yang lebih jeng-jeng-jeng yang saya nak tunjukkan ni kan, sebenarnya kalau Google sekarang apa ni, Google lah, pandai-pandai Google lah. Sesiapa yang Google akan mendapat tahu dan akan mendapat maklumat bahawa sebenarnya segala maklumat, fakta, rujukan kes bagaimana Felda telah membayar jauh lebih mahal daripada harga yang sepatutnya, ini sudah pun ada di mana-mana di dalam internet, siap lengkap dengan nama siapa yang jual pada harga berapa, kerana sudah ada pun satu kes yang telah pun difailkan di Mahkamah Tinggi England mengenai kes ini, kerana syarikat dan individu yang menjual kepada Felda pada harga 98 juta pounds yang mahal itu telah pun disaman. Kerana sebelum itu sebenarnya dia telah bersetuju untuk menjual Grand Plaza Service Apartments ini kepada satu lagi syarikat yang lain. Tetapi oleh kerana Felda tiba-tiba datang dengan bertubi-tubi memberi tawaran yang terlalu baik, maka dia pun dituduh menipu dan melanggar perjanjian yang asal, dan oleh sebab itu maka telah pun masuk surat khabar dan dia telah pun disaman dan sudah ada kes di Mahkamah British. Yang itu pun sama, tak perlu pergi ke London, perlu Google saja. Jadi saya tunjukkan Googlenya. Yang ini dilaporkan buat kali pertama oleh akhbar Daily Mail. Cuba tengok ni, publish 28 Jun 2017. Kemudian maklumat itu telah dikemaskini sedikit pada 1 September 2017, dan dia mendapat perhatian masyarakat di UK kerana dia melibatkan selebriti juga. Cuba tengok tu, Sebastian Shakespeare, Chef Marco Pierre Weiss. Sabarlah, kena tunjuk yang tadi. Chef Marco Pierre Weiss, former business partner, faces 6.5 million legal battle after being accused of making false claims about a block of flats. Cuba tengok. Ya, Nurul Hanan betul, dia dah jadi drama. Cuba tengok yang next one. Cuba tengok ni, dia ni kan, kalau tengok, saya selalulah tengok dalam channel-channel yang ada masak ni kan, dia ni celebrity chef, selalu masuk TV Marco kan. Jadi sekarang dengan Marco kena gara-gara Felda. Cuba saya tengok baca kan. TV chef Marco Pierre White's former business partner Bruce Ritchie is facing a 6.5 million pounds legal battle after being accused of making false claims over a block of flats in London. Dan saya highlightkan di situ, Ritchie, who claims to be London's largest private landlord, is accused of pulling out of a deal to sell the property for 80 million pounds, selling it instead for 98 million pounds to someone else. Florida-based property magnates Dr. Anthony Ivankovich, his son Anthony, and their company Alliance Holdings spent months negotiating to buy the service flats at Grand Plaza near Hyde Park. Okay. Next. Now, after the deal fell through, they are suing Ritchie for their losses. Ritchie, who works in Mayfair, owns 163 companies running more than 1,200 rented properties in the capital. He was business partner with Marco Pierre in the White Star Line restaurant group, with eateries including Drones, Scovadis and
Tyrion. The Ivankovich borrowed money and planned for the deal to go ahead in June 2013 after being assured they had exclusivity for the purchase from Richie's company Lamway. Yang saya sebut Lamway tadi, yang saya telah tunjukkan penyata kewangan, according to a High Court writ. But with the finance in place, Richie texted Dr. Ivankovich telling him to go home as there was no rush, that he needed time for tax reasons, and the sale would be delayed for perhaps 6 weeks, the writ says. In July, Richie said he was withdrawing from the sale and instead sold a block of service apartments to Malaysian company FIC UK Properties Sdn Bhd for £98 million in September that year. The Ivankovich and their company accused Richie and his businesses Residential Land Holdings and Fortnite Group PLC of making false representations leading to their losses of £6.52 million. Baik. Jadi saudara-saudari, kalau berdasarkan laporan itu, paling kurang Felda telah terlebih bayar hartanah ini sebanyak £18 million ataupun RM108 juta. Kerana berdasarkan laporan itu, yang Dr. Anthony Ivankovich tu nampaknya dilaporkan bersedia untuk menjual hartanah itu pada harga £80 juta. Tetapi saya juga telah tunjukkan mengikut penyata kewangan, kerana Anthony Ivankovich pun tak tahu kalau dia tak semak penyata kewangan ke apa. Tapi pada masa yang sama, berdasarkan penyata kewangan, nilai pasaran hartanah itu diaudit pada harga sekitar £56 juta. Maksudnya Felda telah terlebih bayar sebanyak £30 juta ataupun RM180 juta. Tapi pakcik-makcik, adik kakak macam Maya yang telah menulis, ya, sudah tentu walau macam mana pun paling kurang RM100 juta lah. Dan RM100 juta itu kalau diberi kepada sekolah, diberi kepada hospital, baik diberikan saja kepada belia-belia Felda yang nak sokong UMNO ni pun bagi kat dia orang pun tak apa. Asalkan dapat kat rakyat RM100 juta. Ya. Yang RM100 juta itu paling kurang RM100 juta telah pun rugi ataupun hilang daripada pembelian ini. Dan sekarang apabila Felda sedang dalam kepanasan dan terdesak untuk menjual hartanah ini kerana wang tak ada, maka sudah tentu dalam keterdesakan itu, dan bila kes ini dah jadi, satu lagi kes selebriti melibatkan Marco pula, maka sudah tentu pasaran orang yang nak menawarkan harga itu akan menawarkan harga dan boleh tekan Felda pada harga yang paling murah kerana dia tahu Felda terdesak. Jadi walau macam mana pun saya nak tutup begini. Walau macam mana pun sekali lagi kita patut berbangga dengan Datuk Seri Najib, kerana tidak pernah ada mana-mana pemimpin dalam negara kita ini sejak daripada merdeka yang berjaya melonjakkan nama Malaysia untuk terus menjadi fokus dan tumpuan media-media antarabangsa dan selalu melibatkan selebriti. Jadi kalau sebelum ini kita popular apabila Jolo budak gemuk jahat itu telah terlibat dengan siapa nama ni, Paris Hilton, dengan Leonardo DiCaprio dan segala-galanya, dia berjoli dengan duit kita, night club tak ingat dunia, maka popular Malaysia sekarang ini sekali lagi tak cukup dengan Amerika, tak cukup dengan Hollywood, maka Datuk Seri Najib dan juga kuncu-kuncu dia Tan Sri Isa Samad telah berjaya untuk menaikkan nama Malaysia lagi, kerana kita akan jadi tumpuan media di UK pula apabila perbicaraan di mahkamah ini berlaku. Dan saya tidak terkejut kalau Marco akan buat satu resepi baru, resepi roti telur Najib yang di UK, kerana tak pasal-pasal Marco yang dapat nama akibat daripada Felda membayar harga terlebih dalam membeli Grand Plaza Service Apartments ini sehingga menyebabkan orang lain kerugian dan langgar perjanjian dan jadi macam-macam cerita. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada yang mendengar.
Saya minta supaya bantu, dan bantu dengan cara sebarkan dan juga maklumkan, baca dan faham. Sedari-sedari boleh maklumkan dengan cara share video ini ataupun di blog saya dan juga di Facebook bila ada infografik, kerana maklumat ini perlu kita tahu. Dan sebab itu, oleh kerana Malaysia semakin popular gara-gara Felda ini, maka sahabat-sahabat yang sedang menonton dan selalu tengok Facebook saya, kami sedang mulakan satu siri baru yang kami panggil Feldana Jones. Ini dengan mengambil watak daripada Indiana Jones. Dan yang pertama, siri yang pertama telah keluar, Feldana Jones and the Raiders of the Lost Felda. Jadi yang kedua juga akan keluar selepas ini, ada Feldana Jones juga. Jadi saya minta supaya sebarkan. Kadang-kadang bila kita tension dan sikit hati melihat perkara-perkara macam ini, cara terbaik ialah kita buat dengan cara begitu supaya kita dapat tarik perhatian orang lain yang mungkin tidak berminat secara politik untuk mengetahui dengan lebih mendalam. Esok tidak ada kerana esok di Pawali. Saya mengucapkan terima kasih dan selamat menyambut perayaan bagi mereka yang merayakannya, dan kita akan bersambung semula hari Khamis. Saya akan terus menunggu sama ada jawapan daripada Tan Sri Syahrir Samad ataupun Datuk Seri Najib ataupun Felda. Dan jangan lupa sahabat-sahabat di sebelah UMNO saya, bila dah ada macam ini dan tiap-tiap hari keluar begini, maksudnya saya akan buat laporan polis. Tapi saya bagi peluang untuk pimpinan Felda dan UMNO Barisan Nasional menjawab terlebih dahulu. Terima kasih. Kita jumpa lagi hari Khamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat bercuti esok. Selamat menyambut perayaan Deepawali kepada mereka yang merayakannya. Terima kasih.